Jom cek Instagram ni dan terima kasih atas sokongan. Terbaik. Biarlah ku pergi membawa hati ini. Assalamualaikum guys, welcome back. Macam yang aku janjikan, aku nak tutup kisah Al Jazeera ni dengan video ni. Aku harap lah, tapi kalau ada video baru, jangan pukul aku kalau cover, okay? Okay, sebelum kita teruskan video kita, aku nak bagi shoutout dekat Line7.my sebab sponsor baju ni, aku dah dapat, aku terus cuba pakai. Aku memang suka gila sebab sangat-sangat selesa. Dan Line7.my ada bagi 3 baju free untuk aku pass kepada viewers Donivia Channel. Alhamdulillah, thank you very much Line7.my. So korang boleh check out design-design yang lain dekat ruangan description dekat bawah. Dan bagi aku masa untuk fikir apa aktiviti yang kita boleh buat untuk aku hand over baju-baju yang best ni dekat korang. So stay tune. Alright, let's go back to the topic. Apapun, memang kita sebagai rakyat Malaysia marah sangat sebab apa yang disampaikan oleh media luar tersebut diibaratkan seperti kata Zizi Kirana. Banyak sudu sampai tak cukup kuah. Mau taknya, terdapat banyak fakta yang dimanipulasi dan mampu memberi impak negatif kepada Malaysia di mata dunia. Anyway, kita Malaysian bukan defensif. Kita cuma ingin menegakkan fakta sebenar mengenai negara kita. Dan kalau siapa yang nak tengok juga video orang luar backup kita, korang boleh tengok video daripada kawan aku, Captain Ivanovic, YouTubers daripada Indonesia yang dah kumpulkan feedback daripada mereka yang pernah bekerja ataupun belajar dekat Malaysia. Korang boleh tengok link video tu dekat ruangan description dekat bawah ni. Malaysia's economy depends on 2.2 million migrant workers, taking the dirty, dangerous jobs few locals want. Tujuan utama video tu adalah untuk menunjukkan kepada penonton layanan kerajaan Malaysia kepada pendatang asing semasa tempoh kawalan pergerakan dan kononnya pendedahan betapa buruknya layanan kerajaan terhadap pendatang. Senang kata, video ni kategori sampah lah. Tak payah nak cakap banyak. Tapi kita pinpoint juga beberapa perkara. Takkan nak sampahkan konten orang tanpa ulasan berfakta. Betul tak? Pertama sekali, identiti pendatang yang berada dalam video tu macam yang kita tahu. Rehan KB sedang dicari oleh pihak berkuasa selepas kenyataannya dalam video Al Jazeera terbabit menimbulkan feedback negatif rakyat Malaysia. Kalau ikutkan info dekat Facebook Rehan KB, dia memaklumkan dirinya sebagai Head of Marketing di sebuah syarikat produksi, Malik Streams Production and Distribution Sdn Bhd, namun perkara tersebut telah dinafikan oleh syarikat berkenaan. Difahamkan yang Rehan ni datang ke Malaysia dengan permit kerja construction, tapi sekiranya benar jawatan yang diterimanya adalah dalam bahagian pemasaran, maka Rehan KB telah pun melanggar Undang-Undang Malaysia dan boleh disiasat di bawah Akta Immigration 1959/63. Itu dah satu kesalahan. Tambah pula, menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Bado, pihak polis meminta Rehan untuk tampil dan tak menyembunyikan diri bagi membantu siasatan. Sekiranya benar dakwaan Rehan mengenai layanan kerajaan Malaysia kepada warga asing, jadi kenapa nak takut? Seterusnya, video tersebut yang juga dinyatakan ramai pihak termasuk wartawan tak menunjukkan kredibiliti jurnalis dan menampakkan jurnalis tak menghormati etika kewartawanan serta tak menghormati frontliner Malaysia. This is lockdown area. But we're within our rights to report from here. Dengan menayangkan kad media untuk masuk ke kawasan PKPD yang masalahnya bukan media dalam dan luar saja yang tak dapat masuk. Sesiapa yang berada di luar dan dalam kawasan PKPD tak dibenarkan untuk merentas kawasan tersebut antara satu sama lain. Tak pernah baca pasal lockdown ke bayar? Pasal video Locked Up in Malaysia Lockdown dari Al Jazeera ni, sebenarnya boleh kata diorang ibaratnya tak ada idea nak buat konten ataupun nak cover apa pasal Malaysia. Dan kalau ikutkan pendapat sesetengah pihak, video ni hanyalah satu propaganda untuk menjatuhkan martabat Malaysia walaupun negara kita terbukti antara negara terunggul dalam menangani pandemik ni. Kalau takkan Datuk Nur Hisham diiktiraf sebagai antara 3 doktor terbaik dalam dunia dan Malaysia mendapat tempat kelima sebagai negara terbaik dalam menangani pandemik COVID-19. Bagi aku juga, video ni tak patut bukan dari segi konten saja, tapi sebenarnya video ni dah menidakkan usaha
pengorbanan dan tenaga frontliner Malaysia. Bukan sahaja mereka dah banyak bantu rakyat Malaysia, tapi juga menguruskan warga asing dari segi pertama swab test. Ingat lagi tak kisah pendatang positif COVID-19 yang lari, pening kepala nak cari diorang? Tapi ada tak kita hukum diorang berat-berat? Kita tetap ikut SOP yang ditetapkan. Ingat lagi kes kluster kewayangan atau kayangan. Betapa bersabarnya frontliner nak menghadap segelintir mereka yang perasan diorang ni anak raja. Untuk aku, video ni menghina frontliner Malaysia dan integriti mereka. Selain tu, kalau korang ikut kisah aku sebelum ni, aku ada share modus operandi pihak Al Jazeera atau sekurang-kurangnya bagaimana cara jurnalis mereka mendapatkan skop. Yang pertama, memutarbelit tujuan mereka untuk membuat liputan. Katanya nak menunjukkan cara profesional kita bekerja, tapi sebaliknya bila keluar liputan, kita yang disagatnya. Yang kedua adalah dengan menggunakan pelakon-pelakon misteri bagi menunjukkan apa yang mereka katakan tu berfakta. Jelas kita boleh nampak dekat video Locked Up in Malaysia Lockdown, entah siapa case study dia. Tapi aku tak nak jadi content creator yang hanya tahu sampahkan konten orang semata-mata untuk kasih konten sendiri panas. Aku puji sikit video ni sebab ada juga cover rakyat kita yang buat sumbangan dari segi tenaga, masa dan duit untuk membantu insan yang dalam kesusahan. Okey, itu je. Selain daripada tu, aku tak nampak ada apa-apa konten yang boleh diterima sepenuhnya bagi rakyat Malaysia. Okeylah, sembang lepat pun tak guna. Dekat sini aku harapkan setiap dari kita supaya dapat report video tersebut memandangkan Al Jazeera terlampau degil tak nak turunkan video tu, siap masukkan mid-roll ads banyak-banyak sebab nak kaut keuntungan YouTube. And to all non-Malaysian that watch the video, we Malaysian wants to let you know that the video is complete rubbish, doesn't visualize the truth about Malaysia before and during the pandemic outbreak. We are Malaysian and this is our pepantun. Johnny, yes papa. Telling lies, yes papa. Go back to Bangla, you are needed here. And pula. Dan kalau korang suka konten yang ada dalam channel ni, please consider to subscribe, okay? So thank you very much for watching and have a nice day. Patuhi SOP, kami Malaysia tak resis and better stay at home. Nak tak Donivia Channel shoutout Instagram korang? Cara dia mudah je. Subscribe Donivia Channel, turn on notification, komen bawah ni dengan type nama Instagram korang beserta ucapan kurang daripada 20 patah perkataan. Akaun terpilih akan dimasukkan ke latest video Donivia Channel. Jom try!